Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang berbahagia Datuk Dr. Mahendra Singh Nahar Singh, koordinator CDL kita yang saya hormati Datuk Dr. Mustafa barangkali berada bersama-sama dengan kita, rakan-rakan guru CDL juga tidak ketinggalan kepada semua peserta yang hadir pada hari ini dan saya sangat hargai kerana saya tahu hari ini lah masih lagi dalam mod cuti. Walau bagaimanapun sesi perkongsian kita teruskan seperti biasa dan ini ialah pada siri yang ke-24. Berarti dah 24 minggu kita ke udara dan perkongsian kita kalau masih ingat lagi pada minggu lepas dari DDMS kita ialah tentang burnout ataupun teachers burnout, myth or reality. Now ada perkaitannya sebab kita diberitahu tentang bagaimana perlunya keseimbangan antara kerja dan juga kehidupan berkeluarga dengan keluarga dan tugas-tugasan yang lain yang kadangkala kita akan jadi stres, yang kadangkala boleh jadi burnout. Rentetan daripada itu pada hari ini seperti yang dijanjikan oleh Datuk Dr. Mahendra Singh, kita akan berkongsi lagi tentang tajuk 10 Stress Management Strategies Every Teacher Needs to Know. Untuk itu, tanpa melengahkan masa, saya serahkan kepada Datuk Dr. Mahendra Singh untuk meneruskan majlis. Silakan Datuk. Okay, terima kasih Dr. Zalina. Ya, seperti yang diperkatakan oleh Dr. Zalina, minggu lepas kita berbincang pasal teacher burnout dan minggu ini berkaitan dengan kalaulah kita dalam keadaan burnout itu, apakah strategi yang boleh kita gunakan yang sepatutnya boleh diamalkan atau dihayati oleh kita semua. So 10 stress management strategies, memang sememangnya kalau tuan-tuan dan puan-puan buka dan Google, anda akan dapati ada pelbagai peluang ya untuk kita mengetahui tentang tajuk ini. Sebelum itu, terima kasih kerana dapat bersama pada hari Jumaat ini dan juga kepada yang meraihkan Tahun Baru Cina yang saya nampak juga join juga petang pada petang ini. Terima kasih kepada semua kerana meluangkan masa. Sememangnya bila saya bertugas di IAB daripada tahun 96 dan sebagainya, di antara program yang saya kendalikan ialah Leadership and Wellness. Leadership and Wellness adalah satu program yang dikendalikan untuk 4 hari 3 malam di IAB Genting dan dalam itu kita mengutarakan pelbagai kepentingan tentang macam mana we focus on 4 areas, kepada 4 area. Satu, stress management. Yang kedua, senaman. Yang ketiga, ialah pemakanan. Dan yang keempat, ialah tentang lifestyle, gaya hidup kita. So, 4 topik ini kita cover dalam sesi semasa di IAB dan itu di antara saya rasa trademark saya masa di IAB, Leadership and Wellness. Dan dalam itu kita sentiasa mengutamakan, walaupun dalam keadaan stres sebagaimana pun, breathing properly is very important. So you need to breathe properly, deep breathing. Put your hands on your stomach and feel it, expand out for 4 seconds, then exhale evenly for 4 seconds. So 4 saat you breathe in dan 4 saat you breathe out. Dan buat ini untuk 2 hingga 3 minit kerana dalam classroom kita kadangkala terbawa dengan pelbagai murid tanya soalan, especially di sekolah rendah dan menengah juga sama kadangkala. So kalau ada dalam keadaan itu, please think and do breathing exercises regularly. And I've mentioned that always walk. Untuk cikgu kita sibuk, tapi if you have chance pada hari Sabtu dan Ahad, please take your walks. Ya, itu yang paling murah dan paling selamat. Senaman yang paling selamat. Just walk. And there ada banyak kesan kepada our body. So it is a form of stress reliever untuk kita. Ya, dapat mengurangkan stres. Dan saya akan sebut juga siapa yang tak ada stres. Everyone has got to go through stress. So itu nombor satu, breathe properly. Yang kedua, embrace stress. Whether you think stress is positive or you think it's negative, you are right. Dia boleh dua-dua.
Kalau murid-murid yang dekat dengan nak menghadapi peperiksaan atau kita ada apa-apa temu duga dan sebagainya, sudah pastinya ada stres. But by preparing for the interview atau peperiksaan, itu merupakan positive motivation. Walaupun stres, but it's positive. Stress will make you work and prepare better supaya anda buat persediaan yang lebih baik. So you need to understand your body and help your body to cope with stress. Yeah. So kita tak boleh lari daripada stres. Sebab itu dia gunakan embrace the stress. Jadi kita menguasai atau kita menerima stres itu. Kerana itu perkara yang biasa berlaku. Stres yang keempat ialah be imperfect. Be imperfect kerana those who are overly stressed often, ya, kita cikgu, ya, teachers are often prone to perfectionism. I was just saying that teachers want to be perfect. We want to be perfect and we think that we need to do the best. And when we want to do the best, we tend to want to perform the best and we put pressure on ourselves to perform the best. And we are so scared of making mistakes. We're scared of making mistakes and we think that we cannot afford to make mistakes. So that is very important for us untuk jangan kita letak that stress on us. Tolong terima bahawa seseorang itu boleh jadi imperfect. The next one is practice emotional first aid. Kita semua tahu bahawa kalau kita cedera, kita ada we have first aid. But when we have kita terganggu dari segi emosi, there is also first aid. First aid macam mana? Bahawa kita nak rakan, we can talk to our friends, atau kita buat sesuatu yang berbeza. So itu kita panggil emotional first aid. Bantuan kecemasan kita selalu dengar untuk kecederaan fizikal, tetapi juga untuk emosi juga, we need first aid. Be grateful. Kadang-kadang kita selalu ingat, is my school like this? Adakah saya aja begini? No. You know, what you have is good. Mungkin setiap sekolah you pergi ada masalah atau cabaran dia sendiri. So what do you mean by stop, look, and go? Reminds us of things that we should be grateful of today. Kita menghargai apa yang kita ada. By look means open all your senses and enjoy life. Macam ini cuti. Seperti tuan-tuan dan puan-puan ingat minggu lepas saya kata, please enjoy your holidays. Karena satu daripada cara kita nak address burnout ialah to enjoy your holidays away from work. Then when you go back to work, you have rested and you have recuperated. Okay? So go means moving forward and taking advantage of what life offers you. There are many things in life. Work is not equal to life. Itu pada minggu lepas saya ada sebut. Work is not equal to life. There is more to life than work. Ini kita kena ingatkan diri kita dan juga kepada semua pemimpin sekolah pun. Remember to find that balance. Dan kita juga selalu terfikir, oh, di sekolah yang berikutnya lebih baik dan sebagainya. Tapi kalau kita subur di tempat di mana kita berada, we can make that place the best. In my own service for 40 years, saya hanya minta tukar sekali. Kerana saya percaya dalam satu prinsip, kalau saya terpaksa berada di tempat lain, saya akan ditukarkan. Of course, saya ditukarkan beberapa kali. Tapi saya ditukarkan bukan saya minta untuk tukar. Saya hanya minta tukar sekali sahaja. So, the reality is, ke mana pun kita pergi, sudah pasti ada challenges anywhere you go. Work smarter and not harder. Saya, perkara yang sama, saya selalu beritahu kepada isteri saya, I said, please make your folders. Banyak benda yang you dah buat bertahun-tahun, masukkan setiap satu tu kerja form 1, form 2, form 3, form 4, form 5 dalam folder. Dan baru ni saya beritahu dia bahawa in your panitia, adakan seorang jaga data atau repository.
semua maklumat, semua surat supaya you can keep kept by one person. So untuk ini, delegate some of your work and gunakan teknologi seperti yang diadakan dalam hands-on session ini. Lepas ini, kita sebab itu kita nak mengutamakan tools and technology. So work smarter, not harder, but a combination of work smarter and work harder. And if we cannot do something, it's okay to ask for help. I must share with you all, in the year 2020, I was lecturing in Nottingham. Banyak tool saya belajar kerana terpaksa, kerana mengajar online. Dan kita belajar daripada ramai rakan-rakan. It's not wrong. Itu tidak mencerminkan bahawa kita lemah dan sebagainya. It's okay to ask. Asking for help doesn't make you weaker. It makes you better at your job. So please ask for help. There's no wrong in that. Make a connection. Do things for people. Ini saya rasa dalam setiap mazhab pun kita belajar. Dan kalau kita membantu orang lain, ia pun membawa hikmah kepada diri kita. There's always something for us. So kedua-dua cara, ya, helping each other and getting help, you get a lot of benefits. So even di tempat kerja dan juga di kawasan di dalam community kita. So make a connection. Pernah dengar saya rasa masa kita belajar bahasa Inggeris, disebut no man is an island. So make a connection. Tapi cikgu-cikgu biasanya dari segi kolaborasi dan sebagainya, dari segi dengan rakan dan sebagainya, you have good collegiality. Istilahnya ialah collegiality, kejelikan di antara staff. Itu adalah sangat penting. Dan yang terakhir, nombor 10, celebrate, socialize. Kadangkala kalau ada apa-apa pun, upacara, ada kemenangan oleh murid kita, atau ada hari jadi dalam kalangan staff, make small. You know, it's nice to go for makan-makan when possible. Saya ingat semasa saya pensyara di IPG Ilmu Khas. So beberapa bulan sekali kita akan keluar untuk kepala ikan dengan rakan-rakan semua. You know, just go and spend time together. And yang terbaik bila when we're spending social time, kita boleh memahami satu sama lain dengan lebih baik juga. So all these are strategies yang akan bantu kita untuk menangani stres. Dan percayalah, kita tak boleh lari dari stres. The grass is not greener on the other side. Pergi ke dari sekolah A ke sekolah B, mungkin ada perkara yang berbeza. So make wherever you are, make that grass greener for yourselves. So itu saja daripada saya. Kita masuk ke slide terakhir. Terima kasih semua. I hope you have a nice weekend. Dan kembali ke sekolah pada hari Senin dengan tenaga, yeah, after the rest. So thank you very much. That's from me. Okay, bye. Hai Datuk, terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Datuk Dr. Mahinder Singh atas perkongsian kita pada hari ini. 10 cara bagaimana nak tangani stres tadi. Saya menarik kepada 4 perkara, Datuk. Pertama, work smart, not harder. Smarter tu lebih baik, sebab kalau tidak penat aja tapi tak ada hasilnya. Jadi kena work smart. Ask for help, sebab kita tidak boleh bekerja seorang diri. Biasanya kita perlukan bantuan orang lain. Then make a connection, itu sangat betul. Kejelekitan harus dibina antara kita dengan subordinate atau dengan peers kita, dan dengan ada hubungan itu memudahkan kita buat kerja. Dan paling penting saya rasa, kari kepala ikan. Kita kena celebrate semua yang kita telah lakukan. Kejayaan-kejayaan kecil itu akan membuahkan atau menampakkan atau akhirnya menjadi kejayaan yang lebih besar. So let's celebrate, kan Datuk? So yes, terima kasih banyak-banyak Datuk sekali lagi, sebab work is not equal to life. Kena ingat itu. Terima kasih. Happy holiday Datuk, berada di kampung. Thank you. Teruskan holiday itu. Kita jumpa lagi Datuk nanti insya-Allah minggu depan. Dan untuk sesi yang seterusnya, saya persilakan moderator kita Cikgu Nabila Farhana untuk meneruskan majlis. Dipersilakan.
Okay, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Dr. Zalina. Boleh dengar ya suara saya yang serak-serak basah ni? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam hari Jumaat, salam muhibah dan selamat tahun baru Cina saya ucapkan kepada semua barisan koordinator Connecting Dots Learning, barisan pentadbir, barisan pegawai, PPD mungkinnya yang bersama dengan kita, guru-guru, para pendidik sekalian. Terima kasih kerana menghadiri sesi perkongsian kami pada hari ini. Pejam celik dah siri ke-24. Saya merupakan Cikgu Nabila, moderator untuk sesi perkongsian CDL Hands-On Online Session pada hari ini. Sebelum kita teruskan lagi, saya nak imbas kembalilah objektif CDL Online Session kita ini. Yang pertama, kita nak berkongsi ilmu dan kemahiran. Yang kedua, membangunkan kompetensi guru. Yang ketiga, meningkatkan keupayaan. Dan yang keempat, membina jalinan dan jaringan berterusan. Macam Datuk Dr. Mahendra cakap tadi, make connection. Inilah connection yang mungkin boleh release tension kita pada hari ini. Okay, sedikit perkara yang saya ingin ingatkan para peserta berkenaan dengan sesi perkongsian kita. Peserta boleh mendaftar sebagai pelanggan atau ahli CDL. Pendaftaran adalah percuma, tak ada bayaran, percuma semuanya. Banyak manfaat yang warga pendidik yang boleh dapat melalui portal CDL. Peserta juga akan dapat jemputan melalui email yang disertakan semasa mendaftar. Setiap hari Jumaat, tunggu, kami akan adakan sesi perkongsian selama satu jam, satu setengah jam daripada pukul 3 hingga 4:30 petang. Dan perkongsian ini dijalankan secara hands-on. Yang terakhir sekali ini, sijil akan disediakan menerusi pautan yang akan diberikan pada akhir sesi. Akhir sesi ya, tuan-tuan dan puan-puan, boleh tunggu pada akhir sesi. Pautan Google Form akan dikongsikan di ruangan chat dan sijil akan diberi melalui email tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan bolehlah mengisi sendiri dalam SPL KPM dan sertakan sijil ini kepada setiausaha latihan personal tuan-tuan dan puan-puan. Cikgu-cikgu boleh sharekan berkenaan dengan sesi perkongsian ini dengan rakan-rakan melalui media sosial dengan menggunakan tanda pagar Cikgu Bantu Cikgu. Okey, hari ini apa yang menarik tentang hari ini, tajuk kita adalah menjana kebat kemahiran berfikir aras tinggi melalui pemikiran reka bentuk. Dan di sinilah kita punya facilitator ataupun penyampai kita pada hari ini, iaitu Cikgu Nashar Nordina binti Husin. Saya share sedikit biodata beliau. Beliau berkhidmat di SMK Bandar Baru Sungai Buloh, Selangor. Beliau merupakan program duta guru Yayasan Petronas Kohort Pertama. Beliau juga penulis buku Sains SPM Sasbadi. Beliau merupakan pembina BBM, Bahan Bantu Mengajar, iaitu kad kolaborasi PAK21 dengan syarikat Minda Didik. Beliau pernah menjadi speaker dalam talk show FB Live Tutor Professional Malaysia. Dan akhir sekali, beliau pernah menerima anugerah emas dalam International Leadership in Education Administration and Development, ILEADS. Tanpa membuang masa lagi, apa kata saya jemput speaker kita hari ini, iaitu Cikgu Nashar Nordina. Dipersilakan. Okay, terima kasih Cikgu Nabila. Okay, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Tahun petang diucapkan kepada rakan-rakan pendidik yang bersama dengan saya. Okay, bagi slot tajuk, okay, di dalam community connecting dots learning, okay, menjana kebat melalui reka bentuk. Okay, sebelum saya meneruskan topik ini, okay, boleh tak, okay, boleh aktifkan sepenuhnya ruangan chat dalam ruangan chat sepanjang perkongsian saya pada petang ini. Cikgu Nashar tanya, okay, rakan-rakan sekalian, rakan-rakan sekalian mendengar pemikiran reka bentuk tu? Kalau pernah,
boleh respon di chat. Pernah ke, tak pernah ke? Okey, saya dah melihat ya respon dalam chat. Okay, ada yang pernah dengar, ramai juga yang belum pernah dengar tentang pemikiran reka bentuk. Okay, tak mengapa, sebab saya berada di sini adalah untuk menerangkan dan menjelaskan okay, tentang pemikiran reka bentuk. Bentuk ini, si guru dapat menjana kebat di kalangan murid-murid di dalam pengajaran mereka. Okey, boleh saya teruskan? Boleh. Okey, ke slide yang berikutnya. Okey, mari kita lihat ya apa objektif pembelajaran yang akan cik dapat pada hari ini ya bersama dengan saya. Okey, ada tiga objektif pembelajaran, iaitu yang pertama, di sini guru dapat menyatakan tujuh jenis okay, pemikiran dapat mengaplikasi pemikiran reka bentuk sesuai dalam pengajaran dan pemudahan. Okey, boleh kita teruskan? Boleh. Alright, okey. Seterusnya, okay, saya nak kongsikan ya, ini adalah tentang rajah hierarki, okay, aras berfikir, kemahiran berfikir aras tinggi. Okay, saya nak kongsikan juga yang telah diterbitkan oleh CPM. Okay, boleh bantu saya Cikgu Nabila untuk kongsikan pautan model kebat di dalam ruangan chat? Okay, kejap ya. Okay, ini berpandukan kepada modul yang diterbitkan oleh CPM. Okey. Baik, di ruangan chat tu ya, Nabila boleh terangkan. Saya telah share di ruangan chat berkenaan dengan hierarki aras berfikir ini yang telah dicetak daripada MOE sendiri. Okey, berkenaan dengan kemahiran berfikir aras. Cikgu boleh baca. Okey, Cikgu Nabila, biar saya teruskan. Okey, berdasarkan daripada okey rajah hierarki berfikir ini. Okey, kalau cikgu tengok ya. Okey, kita tengok dulu pada taksonomi Bloom. Okay, saya rasa semua guru-guru okey maklum ya dengan taksonomi Bloom sebab ini adalah taksonomi yang kita telah pelajari okay, pada peringkat awal di mana dalam taksonomi Bloom okay, terdapat daripada tahap pemikiran yang paling renai okay, dan seterusnya kepada tahap yang lebih pemikiran yang lebih tinggi iaitu aplikasi, analisis, sintesis dan penilaian. Okey, saya percaya. Okey, mari kita lihat okay, pada taksonomi semakan tajuk yang saya bawa ini. Okey, dalam edisi apa perubahan dia kalau kita lihat dari peringkat paling rendah okey kita tengok dia menggunakan kata kerja kan cikgu iaitu okey daripada mengingat kemudian ke tahap memahami kemudian mengaplikasi okey seterusnya analisis okey menilai dan mencipta okey jadi inilah dia berkaitan dengan taksonomi Anderson okey seterusnya okey kita pergi ke satu slide yang berikutnya okey. Okey, seterusnya kita cuba ya jadual senarai kata kerja ni mengikut tahap pemikiran. Tahap aras pemikiran yang paling rendah iaitu mengingat cikgu boleh tak kenal pasti apakah kata kerjanya ya yang telah dinyatakan dan tersenarai di dalam jadual ini. Dan seterusnya cikgu boleh cuba okey juga okay, pada tahap pemikiran bagi kata kerja memahami okey kita boleh rujuk di sini juga apakah kata-kata kerja yang terlibat dan seterusnya ke peringkat mengaplikasi okay, menganalisis menilai dan seterusnya mencipta okey jadi bagi fokus tajuk saya hari ini okey ia berkaitan dengan kemahiran berfikir aras tinggi jadi jadi dari tahap mengaplikasi sehinggalah ke tahap mencipta. Okey, inilah fokus tahap pemikiran aras tinggi yang hendak kita bincang dan kita boleh kongsi pendapat melalui topik saya pada petang. Okay, jadi cikgu tu boleh ambil masa nanti okay, untuk go through kandungan yang ada dekat dalam modul KPM itu. Okey, soalan seterusnya. Okey, mengapa kebat penting untuk kita sebenarnya untuk terapkan kepada pelajar kita. Okay. Boleh saya dapat pandangan rakan guru? Okay. Mengapa kebab penting kepada pelajar? Okay. Boleh saya dapatkan jawapan cikgu-cikgu di dalam ruangan chat?
Ya, mengapa kebab penting kepada pelajar? Dari segi kita tengok perkembangan sains dan teknologi pada masa sekarang dengan revolusi industri 4.0 kan sekarang. Jadi mengapa kebab penting kepada pelajar pada masa kini? Okey, saya boleh bacakan beberapa pandangan daripada rakan guru okay, untuk menggalakkan pemikiran kritis dan kreatif yang melatih murid untuk menyelesaikan masalah, okay, murid dan murid lebih cakna kepada isu semasa. Okay, pemikiran kreatif dan kreatif meningkatkan skor murid. Okey, saya berminat ya kepada pandangan di mana kita menerapkan usul kebab ni pada konteks kehidupan pelajar pada masa sekarang ya, demi masa depan mereka. Kerana kita tahu ya bahawa dunia sekarang sangat kompetitif, okay, persaingan itu sangat tinggi okay, di kalangan pelajar untuk mereka meneruskan survival, untuk mereka berdaya saing di dalam pasaran kerjaya. Jadi mereka perlukan pemikiran yang kritis dan kreatif okay, untuk mereka menghasilkan idea-idea baru, untuk mereka memberi. Okey. Sementara Cikgu Nasya tukar kepada hotspot, kita tengok jawapan-jawapan yang diberikan itu Nabila. Mungkin Farah Nabila boleh tolong, Farah boleh tolong bacakan pandangan-pandangan. Ada banyak saya tengok. Tengok ni, ramai rakan-rakan guru telah sharekan jawapan. Memang saya setuju sangat, ada satu ni kebab penting untuk melahirkan pemimpin yang berkaliber dan berilmu pengetahuan dengan arus globalisasi masa kini. Sekarang ni kita nak pergi global kan, memang kita nak berdaya saing. Tapi kita nampak juga lebih terbuka dalam pemikiran, dalam meneruskan kelangsungan hidup. Ya, sekarang ni apa-apa pun boleh berlaku kan dalam hidup kita ni. Sekejap contohnya macam banjir, tiba-tiba berlaku dekat KL. Apa yang kita perlu buat? Ini semua kita nak, kalau dengan kebat, kita dapat mendidik dan anak-anak murid kita akan mudah untuk menyelesaikan masalah yang tak disangka-sangkakan lah mungkin yang akan berlaku. Ni ada yang share, memberikan panduan kepada pelajar menyelesaikan masalah pelbagai dalam realiti. Betul. Okey, ni ada juga. Betul, saya setuju sangat. Dunia ni sentiasa berubah. Dalam satu saat ni macam-macam perubahan yang telah berlaku. Kita kadang tak dapat nak kejar. Okey, kita nak pastikan anak murid kita ni hidup dalam perubahan dari semasa ke semasa. Okey. Saya juga baca dekat sini berfikiran kreatif, okey, berfikir di luar kotak, secara keseluruhannya mengarah ke bagaimana kita boleh menyelesaikan masalah. Kita pergi ke slide yang berikutnya. Kita nak pergi kepada definisi kepada pemikiran reka bentuk. Okey, Cikgu Nabila boleh gerakkan slide. Alright. Okey, sebenarnya saya maksudnya pemikiran reka bentuk ni dia merupakan satu kaedah formal. Okey, bila formal maknanya dia ada kerangka okey yang digunakan okey untuk menyelesaikan masalah secara kreatif. Secara kreatif. Jadi ia memberi inspirasi ke penyelesaian menerusi elemen penting dalam kreativiti, keupayaan untuk menilai idea yang abstrak dan mencipta sesuatu. Okay. Jadi daripada poin ini, okay, pemikiran reka bentuk ini adalah penting digunakan untuk mencetuskan inovasi. Kita menambah baik. Satu idea, sesuatu produk baik lagi. Okey, itu tentang pemikiran reka bentuk sebagai pencetus inovasi. Okey, seterusnya, okey, pemikiran reka bentuk untuk menjana kebat. Okey, dalam bahasa Inggeris ia disebut sebagai design thinking. Okey, jadi penggunaan pemikiran reka bentuk ini memerlukan kemahiran kognitif secara kritis dan kritikal. Okey, sebab kita tahu okay, untuk sesuatu inovasi itu dilakukan memerlukan pemikiran aras tinggi. Jadi melalui pemikiran reka bentuk, sesuatu masalah dapat dikenal pasti dan dapat membuat keputusan dengan bijak dan juga secara rasional. Kita tidak meletakkan emosi dalam kita membuat keputusan dalam
menggunakan pemikiran reka bentuk. Okey, jadi kita sambung lagi seterusnya, okey, tentang design thinking ni ataupun pemikiran reka bentuk. Okay, ini tentang baru pengenalan tu, cikgu. Saya kongsikan tentang pemikiran reka bentuk. Okey, saya nak kongsikan ini dapatan yang saya dapat daripada internet. Okey, ini dia adalah di antara syarikat-syarikat besar yang menggunakan pemikiran reka bentuk untuk inovasi. Okey, seperti Toyota, company Apple, Microsoft, Samsung, jenama Kasut Night dan juga syarikat minuman yang terbesar iaitu Pepsi. Okey, seterusnya ada satu lagi data, okey, yang syarikat yang menggunakan pemikiran reka bentuk ni untuk menyelesaikan masalah, okey, problem solving dan juga menghasilkan inovasi. Ni antara-antara syarikatnya, okay, yang kita tahu, syarikat Philips, jenama elektronik, industri elektronik, jenama barangan permainan Lego, Samsung, okay, Google, dan juga syarikat komputer KI, IBM. Okay. Mungkin saya tak sempat tengok Marriott, siapa ada di kalangan tak guru-guru tahu Marriott, Marriott mimpi Marriott Hotel, okey, atau perkumpulan SAP. Kalau cik boleh kongsikan tentang syarikat ni, ya, saya tak sempat lagi nak cari. Cik boleh kongsi sama-sama tentang syarikat SAP ni. Okey, jadi inilah pengenalan tentang reka bentuk yang digunakan oleh syarikat-syarikat besar ni, ya. Okay, jadi bermakna pemikiran reka bentuk ni sebenarnya asalnya dia digunakan di dalam bidang keusahawanan, di dalam bidang perniagaan, pemikiran reka bentuk ni. Dan saya nak kongsikan juga, okay, dalam pemikiran reka bentuk ni, dia ada lima elemen yang perlu kita ambil kira. Okay, yang pertama, okay, empathize. Okay, empathize tu maknanya dalam kita untuk menghasilkan sesuatu, disebabkan kerana ada masalah-masalah yang wujud tu, jadi kita perlu ada rasa empathy, okay, terhadap masalah yang dihadapi. Okay, contoh kalau kita adalah syarikat yang menghasilkan satu produk, jadi ada masalah yang wujud daripada pengguna. Sebagai pengeluar produk, kita perlu ambil maklum dan kita perlu ada rasa empathy terhadap masalah yang dialami oleh pengguna itu. Jadi dia boleh dijalankan dengan menggunakan pemikiran reka bentuk ini. Okay, seterusnya define. Define maknanya kita perincikan masalah tersebut, okay, dengan langkah-langkah yang lebih sistematik, okay, yang lebih teratur, okay, yang menggunakan kerangka-kerangka yang sesuai. Okay. Dan seterusnya ideate. Okay, ideate, kita memberikan idea, mencetuskan idea-idea baru, mencetuskan pendapat-pendapat, cadangan-cadangan yang relevan, okay, yang logik, okay, untuk mengatasi masalah yang dihadapi oleh pengguna. Okay, dan kita tahu, okay, kalau syarikat yang mengeluarkan produk, yang menghasilkan produk, jadi sebelum mereka nak menghasilkan produk sebenar, mereka buat prototype. So, okay, design thinking ni, dia sangat sesuai sangat, cikgu. Kalau kita gunakan dalam PBL, kan, saya rasa pasti ramai cikgu-cikgu dah buat PBL. Okay, mungkin untuk akan datang ni, cikgu include, cikgu masukkan design thinking dalam PBL cikgu, okay, untuk cikgu buat PBL ataupun PBM. PBM, projek berasaskan masalah. Problem based learning, project based learning, guna design thinking. Jadi dia sangat digalakkan ni gunakan dalam PBL ataupun PBM. Okay. Tapi perkongsian saya lebih fokus kepada PDP, ya, cikgu. Sebab jadi dalam PDP sebenarnya kita tidak terus kita tidak menjurus kepada prototype atau test tu. Okay, kita lebih kepada tiga peringkat, daripada empathy, define dan kita ideate. Tiga ni. Okay, tapi jika cikgu melibatkan project based learning, problem based learning, cikgu boleh complete kelima-lima elemen tu. Okay, so ini tentang elemen atau perkara yang penting dalam design thinking. Okay, ada apa-apa soalan nak diutarakan? Okay, boleh saya dapat baca respon dulu? PBL banyak dijalankan di sebetul. Sekolah-sekolah yang telah mencapai K25, mereka mungkin dah ada pendedahan. Okay, tapi kalau cik guru-guru yang belum mencapai design thinking.
Tapi macam personal, saya punya personal view saya, pengalaman aktiviti STEM yang saya jalankan dengan pelajar saya. Itulah pendedahan yang lebih banyak saya dapat ya, yang sehingga hari ini saya gunakan dan saya ingin kongsikan kepada rakan pendidik semua. Okey, Cikgu, Nabilah kita proses ya, yang slide yang berikutnya. Okey, kita fikirkan ke bentuk yang pertama. Okey, saya nak perkenalkan dengan cikgu-cikgu semua. Okey, saya rasa mungkin cikgu pernah tertengok kot. Okey, kalau kita kata tulang ikan, fishbone diagram. Ataupun dia juga Ishikawa diagram. Okey, so ini rajah yang pertama iaitu fishbone diagram. Okey, apa kegunaan dia cikgu? Okey, sebenarnya kegunaan dia untuk mengenal pasti sebab. Okey, English to say potential factors causing an overall effect. Maksudnya effect ni kesan. Jadi kesan yang berlaku tu apakah sebabnya? Jadi kita boleh gunakan framework fishbone diagram ni untuk mencari sebab kepada akibat itu. Di mana okay, dalam kita tengok pada tulang ikan ni dia ada bahagi kepada berapa. Okay, ini adalah yang fishbone diagram yang asas cikgu. Dia terdiri daripada mother nature. Mother nature ni maksudnya daripada daripada secara semula jadilah kita kata ni. Okay. Kemudian dari segi material, apa sebab tu dari segi mesin, contohnya dari segi material yang menyebabkan berlakunya kesan tersebut. Yang ketiga tu method ataupun kaedah tu yang menyebabkan kesan tu berlaku, measurement ataupun daripada mesin ataupun manpower. Okey, saya bagi contoh, kita boleh tengok sama-sama cikgu. Kita terus kepada contoh yang saya nak tunjukkan pada cikgu kegunaan fishbone diagram ni. Jadi kalau untuk murid-murid, kita gunakan framework yang pertama pun dia pun dah banyak dapat peluang yang kita boleh bagi pada pelajar kita untuk menjana sebat. Tapi bagi yang pernah guna, sebenarnya fishbone diagram ni pun dia boleh bercabang lagi kepada yang lebih advance lagi. Tapi perkongsian saya pada hari ini melibatkan kepada level yang pertama. Okey, ini ada contoh aktiviti yang telah dijalankan oleh pelajar saya. Okey, yang untuk membincangkan tentang pandemik COVID. Okay, ini adalah kesan. Jadi pelajar saya, dia nak bincang apa yang menyebabkan pandemik COVID ni berlaku. Okay, jadi kami mereka gunakan enam tulang ikan ni, pecahkan kepada faktor man, manusia. Okay, jadi pelajar berfikirkan apa yang menyebabkan dari segi faktor manusia ni menyebabkan pandemik COVID. Yang kedua, kita cuba pelajar fikirkan faktor dari segi mesin. Okey, kalau cikgu harap apa yang pelajar saya senaraikan dekat dalam kertas majum tu cikgu boleh nampak dan cikgu boleh baca ataupun dari segi method, kaedah. Okey, saya bagi contoh, kalau yang tak jelas saya bagi contoh dari segi manusia kan, human negligence ataupun kurang kecuaian lah daripada sikap manusia kan, ataupun no awareness of hygiene, tak ada kesedaran terhadap kebersihan yang boleh menyebabkan pandemik COVID. Yang faktor yang kedua dari segi mesin kan, jadi pelajar saya difikirkan, dia kata lack of medical equipment, mungkin kurang kan, kurang mesin dari segi perubatan ni ataupun kemudahan yang boleh menyebabkan pandemik tu kes tu lebih meningkat. Insufficient numbers of doctors. Okay, itu pada pandangan pelajar. Mereka cuba keluarkan idea-idea tu. Dan di method. Okay, method ni pelajar saya cuba fikirkan. Okay, people take for granted. People didn't wear their mask. Itu dari segi kaedah. Mungkin tak pakai face mask dengan betul, okay, boleh menyebabkan pandemik COVID ni berlaku. Okay, mungkin dari segi material, bagi cadangan. Okay, the government of China did not aware of black market with selling lot of exotic and weird animals. Maksudnya kita tahu kan, kalau berdasarkan laporan, maknanya permulaan virus tu bermula daripada negara China, di mana terdapat satu tempat di Wuhan tu mereka memakan makanan-makanan exotic kan. Jadi itulah jadikan punca kepada virus tu boleh merebak ke seluruh dunia. Okay, ataupun dari segi measurement. Okay, measurement ni boleh bagi idea, contohnya
people don't follow the physical distance. Itu ada kaitan dengan pengukuran pada pandangan mereka yang boleh mereka fikirkan dekat dalam ruangan tu. Okay, tak maksudnya masyarakat dia tidak mengamalkan penjarakan sosial dengan betul. Ataupun masa tempoh kuarantin ya tidak mengikuti prosedur kuarantin dengan betul ataupun dengan ketat. Itu dari segi measurement. Okey, dari segi environment, okey, environment langgar, yang melanggar peraturan lah, maksudnya yang melanggar tak pakai face mask tu maknanya perlu ada hukuman yang mandatory. Maksudnya mungkin nak kaitkan pada saya ni kaitkan pakai mask di persekitaran. Itu mungkin pada fikiran mereka. Ataupun satu lagi cadangan, with cold or dry condition, okay, to boost the spread. Okay, atau dikaitkan dengan cuaca persekitaran. Mungkin okay, boleh menyebabkan virus tu boleh merebak dengan lebih tinggi lagi. Itu pandangan-pandangan pelajar. So, ini satu contoh. Okay, ada contoh lain yang saya nak kongsikan lagi. Cikgu Nabila, kita boleh proceed. Contoh lagi. Ini pun aktiviti yang pelajar saya jalankan pada tahun ini. Okay, dia punya kesan dia, student are facing poor internet connection. Ini adalah akibatlah. Jadi nak cari sebab kenapa pelajar menghadapi internet yang lemahlah semasa PTPR. Jadi mereka nak bincang melalui 6 cabang tulang ikan ni. Okay, jadi pelajar saya cuba fikir dari segi faktor manusia, daripada segi faktor yang ada kaitan dengan mesin ya. Jadi method, environment, measurement, material. Jadi dia enam ni dia dah fix cikgu. Jadi kita minta pelajar kita fikir ya bersesuaianlah dengan enam perkara ni. Cikgu-cikgu pun boleh tengok kan ini idea-idea pelajar masa mereka jalankan aktiviti ni. So cikgu boleh gunakan kepada pelajar cikgu dalam kelas. Dan aktiviti ni cikgu ya, sebab kita kan kita ke arah pembelajaran abad ke-1. Jadi kita buat aktiviti ni secara kolaboratif. Okay, jadi elemen-elemen 6C tu kita dapat terapkan dalam pengajaran kita. Okay, satu lagi pun contoh ni. Okay, topik water waste. Okay, pembuangan air, pembaziran air. Okay, pelajar cuba mendapat idea sebanyak mungkin. Okay, dan mereka akan keluarkan sebanyak yang mungkin mengikut tulang-tulang ikan okay, yang ada dekat dalam tu. Berpandukan fishbone diagram. Okay, cikgu setakat ni boleh faham tak penggunaan fishbone diagram ni cikgu? Internet. Okay, yang ini pula cikgu. Kalau cikgu perasan kan, okay, perasan tak ada 4 tulang. Daripada 6 tu, cikgu boleh keluarkan mana yang cikgu rasa tak perlu. Dia berenam, masuk ke 6 tulang ikan tu. Kalau rasa tak perlu 6, boleh keluarkan 4. Contoh, pencils are breaking upon being sharpened. Pencil patah kan? Pencil patah, jadi patah. Jadi sebagai pengeluar, kita nak fikir kenapa jadi macam tu kan? Jadi keluarkanlah kemungkinan sebab dia. Lepas tu dari segi faktor material. Okay, material pencil. Yeah? Material pencil. Lepas tu method. Okay, kaedah. Cara nak pusing, kurang pengetahuan, kurang lack of general knowledge. Okay, tu kemesin tersebut, okay, alat tersebut. Mungkin sharpener tu terlalu lama, tu broken. Jadi inilah sebab-sebab yang berlaku yang menyebabkan pencil ni patah ketika sharpener ni. Okay, cikgu, okay, boleh untuk pemikiran? Mungkin saya boleh mencelah sedikit, maknanya dalam perkongsian yang pertama boleh. Itu. Dalam perkongsian yang diberikan yang pertama tentang tulang ikan Ishikawa, biasanya kalau kita sebut tentang Ishikawa ni dalam kalangan guru semua orang tahu. Semua, terutama pentadbir sekolah. Sebab apabila kita nak membuat sesuatu tindakan, kita biasanya menggunakan step sebab dan akibat. Kenapa akibat itu berlaku? Jadi sebab-sebabnya ada pelbagai. Menerusi tulang Ishikawa ini, kita lihat ada banyak sebab. Dari puncanya dari siapa. Dan dia ada tahap-tahap. Tahap yang paling utama, tahap yang kedua, tahap yang ketiga. Dan punca-punca itulah nanti yang akan menjadikan akibat.
Jadi kalau dalam pentadbiran, pengetua guru besar dah faham cara-cara ini. SLT sangat tahu. Rupa-rupanya tulang Ishikawan ini juga boleh digunapakai dalam PDP oleh guru-guru dalam semua mata pelajaran. Ikutlah pada topik-topik tertentu, kita boleh apply. Bolehkan kebat itu masuk kat sini. Nampak anak-anak kita boleh berfikir sampai ke tahap yang paling dalam. Kita dig dia kan, sehingga dapat tahu apa kesannya. Yang itu saya nampaklah daripada apa yang dikongsikan oleh Cikgu Nasha ni. Okey Cikgu, kita ingat balik ya objektif pembelajaran kita. Okey cikgu-cikgu, okey untuk kena pasti aras pemikiran yang digunakan bagi setiap satu framework ni. Sebab kita cikgu okey boleh kena pasti tu. Apa kata kerja yang sesuai ya yang cikgu nak gunakan, yang cikgu nak uji kepada cikgu bagi sebenarkan ni. Mungkin saya boleh dapat respon chat dalam aktiviti fishbowl ni, mungkin dalam masa satu minit apa yang diuji berkaitan kata kerja yang diuji di sini. Tah pemikiran yang mana yang diuji kepada pelajar kita menggunakan fishbowl ni? Adakah dia kata dengan membanding beza ke mencerahkinkan maklumat ke? Okay, siapa-siapa boleh ada pandangan? Boleh kongsikan? Apa yang dimaksudkan oleh Cikgu Nasha itu ialah perkara-perkara yang sedang yang dibincangkan itu, kita rujuk balik kepada taksonomi Bloom tadi ataupun Anderson. Tapi saya rasa Cikgu Nasha banyak gunakan Anderson. So dalam Ishikawa ini, fasa-fasa ataupun kata-kata perkataan atau kata kerja yang boleh kita rujuk berdasarkan Anderson punya pyramid chart itu. Ada yang dah jawab kat situ, menganalisis. Maksudnya lebih mendalam daripada idea yang mereka dah keluarkan dalam fishbowl tu. Saya rasa okay, banyak pandangan cikgu, okay, betul. Okay, cikgu pun dah lebih jelas sekarang aktiviti. Kita teruskan yang nombor dua. Saya harap cikgu semua bersedia. Okay. Yang paper kedua adalah brainstorming cikgu. Okay. Cara okay, brainstorming ni mana kita dapatkan idea kan? Okay. Biasanya masalah. Okay. Cikgu Nabila boleh tak hantarkan parutan Padlet? Sebab saya minta cikgu-cikgu okay, beri saya masalah. Satu isu yang saya telah keluarkan iaitu berkaitan dengan isu beg berat di kalangan murid. Okey, cikgu-cikgu sekalian, saya telah share satu link Padlet dalam chat. Cikgu-cikgu boleh buka. Cikgu Nasha minta kita untuk berbincang ataupun kita brainstorm tentang isu beg berat di kalangan murid. Cikgu-cikgu boleh buka Padlet, cikgu boleh nampak ada ruangan khusus mengikut negeri supaya dia tak penuh sangat. So kalau cikgu daripada negeri utara, cikgu bolehlah isi di situ. Negeri selatan, timur, mari saya buka kejap. Timur, Sabah dan Sarawak. Okay, cikgu nampakkan paparan di sini. So Perak ke atas, negeri utara, kita ambillah Selangor, KL ke bawah, kita ambil selatan. Boleh? Boleh macam tu cikgu? Cikgu Nasha? Boleh. Okay. Boleh. Cikgu pada utara pun boleh. Saya akan ambil beberapa cadangan ni cikgu sebab kita akan proceed kepada yang nombor tiga. Okay, ada yang cikgu cadangkan guna jadual ajar. Okay, buku teks online. Okay, cadangan sediakan amari sekolah. Okay, sediakan loker. Okay, satu masuk yang sama. Okey, ada lagi cadangan lain? Ada, saya nak tengok ada cadangan lagi tak? Adakah itu dalam kategori anjal? Okey, sediakan rak lokal, kutas online. Okey, third. Ni ada menarik ni Cikgu Nasha. Okey, PM. Mana dia? Menggunakan PBL. So, tak perlu semua buku. Okey, saya rasa saya ambil 5 tadi. Okay, saya ambil okay, nombor 1 tentang jadual anjal. Okay, yang kedua, guna buku teks online. Sebab 5 cadangan ni kita nak bawa ke sediakan loker ataupun almari. Okey, yang pelajaran PBL ya. Okay, pelajaran. Alright, okey. Cadangan ni untuk kita pilih. Cara kita nak buat based on guna green light thinking. Maksudnya kereta kita boleh jalan kan? Green light thinking ni kan dia sebenarnya kan sinonim dengan
green light kan, lampu hijau dekat jalan raya. So maksudnya kita lampu hijau, bawa kereta gunakan untuk kan berlalu dekat jalan raya. So sama macam aktiviti ni, dia pelajar, kita galakkan pelajar, benarkan pelajar untuk menyenaraikan, memberi pandangan mereka sebanyak mungkin mengikut masa yang ditetapkan. Setiap aktiviti yang kita jalankan. Okey, faham ya? Okey, saya cuba aktifkan check lah kalau saya, kalau line saya tak okey, suara putus-putus ya. Saya cuba deliver yang baik, yang terbaik walaupun saya mungkin cakap agak saya nak cikgu gunakan framework ni ya. Okey. Next, Nabila tunjuk dekat cikgu yang saya dah buat lah. Ini semasa PBR. Okey, saya lupa nak beritahu cikgu. Sebenarnya, okey, untuk buat green light thinking ini, cikgu boleh design cikgu punya framework tu. Kita kalau sekarang ni kan pengajaran secara digital boleh guna Jamboard kan. But untuk pelajar tu, dia kemukakan dia punya idea dia orang. Kalau Jamboard tu kan kita boleh sediakan ruang kan buat tak kisah bentuk apa pun. Terpulang pada cikgu. Tapi untuk pelajar memberikan idea mereka. Inilah hasil reka bentuk pemikiran yang saya gunakan pada pelajar saya semasa menjalankan aktiviti pembelajaran berasaskan masalah cikgu. Untuk mengatasi masalah tersebut. Alright. Okay, Cikgu Nabila, kita pergi yang berikutnya, framework yang ketiga. Okay, Cikgu. Okay. Yang ini pun interesting, menarik. Okay. Sebab dia ada kaitan daripada aktiviti yang nombor 2 tadi, green light thinking dengan effort versus impact matrix. Ini nama dia. Framework yang ketiga. Okey, cuba cikgu tengok ya. Okey. Bila masa kita impact matrix, kita nak menilai idea-idea, cadangan-cadangan yang banyak tadi, yang saya dah pilih 5 ya, untuk kita bincang kat sini. Dan kesan dia. Okey, memilih cara penyelesaian yang terbaik. Okey. Kalau cikgu tengok ni, ada paksi X dengan Y. Okey, kita kata paksi X. X yang merujuk kepada effort ni cikgu. Okey, maksudnya daripada kiri ke kanan, dia merujuk daripada low to high effort. Effort yang paling tinggi. Okay, ini merujuk kepada paksi X. Paksi Y, okay, kata daripada bawah ke atas kan. Dia adalah impact. Impact tu kesan. Itu dia ada kaitan dengan kesan dia, impact. Daripada low impact to high impact. Okay. Kemudian cikgu, okay, dia ada sekuan tau. Sekuan 1, 2, 3, 4. Okay, boleh tak kita back kepada yang sebelum ni? So sekarang ni cikgu, dia ada sekuan saya namakan ya. Sekuan 1, sekuan 2, sekuan 3, sekuan 4. Saya kata sekuan sebab saya orang matematik cikgu. Kalau cikgu kata ini kotak kan? Okay, ini kotak segi 4. Sama nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Cuba cikgu tengok dia punya kategori tu. Kategori good tau. Solution tu is good. Kenapa dia good? Cuba kita tengok. Kerana sebab dia and dia high impact. Okay, dia hebat, memerlukan low effort. Usaha ini. Tapi impact dia tinggi. So, okay, yang nombor 3 ni, dia low effort, low impact. Usaha kecil. Tapi kesan dia pun kecil. Jadi dia weak. Solution tu weak. Idea tu lemah. And nombor 4 ni dia bad. Bad tu aku cakap orang kata cakap remaja kan. Cakap orang budak-budak kan. Bad. Kerana dia high effort, dia perlukan usaha yang tinggi. Tetapi dia punya kesan dia sikit je. Dia so kita boleh kategorikan penyelesaian yang kita nak bincang tu, kita bincang kat sini. Mana yang terbaik yang boleh kita kategorikan dia ikut nombor 1, 2, 3 dengan 4 ni. Okey cikgu, yang ini kan adalah persoalan. Maksudnya okay, nak katakan impak, adakah cara ini menyelesaikan kunci masalah? Untuk impak, adakah ia akan menyelesaikan masalah sepenuhnya? Nombor 3, okay, kita fikirkan sejauh mana jaminan cara ini akan menyelesaikan masalah? Dari segi usaha, okay, usaha tu dia melibatkan masa. Dia melibatkan wang, berapa banyak wang diperlukan untuk menyelesaikan masalah ini. Berapa ramai tenaga ataupun orang yang perlu dilibatkan untuk melaksanakan penyelesaian ini. Siapa lagi yang perlu dilibatkan? Dan berapa lama, berapa masa yang diperlukan untuk pelaksanaan. Jadi ini adalah perkara-perkara yang kita kena ambil kira dalam kita punya usaha untuk kita mencapai impak yang diingini. Okey cikgu, kita pergi ke slide yang berikutnya. Sebenarnya ada banyak jenis bentuk lah kan. Yang penting cikgu tahu nak baca tu. Yang mana kita nak ranking dia bawah good, great, weak dengan bad. Walaupun dia dah tukar dia punya framework dia. Macam ni pun satu-satu bentuk bentuk juga. So cikgu, yang weak,
obes. Okey, saya kat sini kita sama-sama belajar kan cikgu, saya dah labelkan. Okey. Okey, ada satu lagi pun bentuk lain. Kalau cikgu tengok dalam internet pun banyak jenis cikgu. Ya, effort impact matrix ni. Okey, kalau cikgu dah boleh baca, cikgu boleh ambil mana-mana framework yang sesuai yang cikgu nak guna. Okey, kita tengok ya framework yang ketiga. Okey, yes, okey. Ini pun satu bentuk juga. Dia ada tambah medium pula dekat tengah-tengah. Tak apa. Janganlah keliru kan. Tapi yang penting tu kita tahu. Paksi F ni melibatkan effort. Yang paksi Y ni melibatkan impact. Kalau saya rasa orang bisnes dia tukar effort ni kepada cost saya rasa. Kalau orang marketing terlibat dalam perniagaan mungkin tukar effort kepada cost. Okey cikgu, sekarang ni kita nak undi tau cikgu. Okey, Nabila kita boleh proceed tak? Dekat yang awal-awal slide tadi kita nak pema penjelasan tadi. Kita aktifkan ruangan chat cikgu. Okey, saya sebut okey, guna jadual anjal pada pendapat cikgu. Dekat mana kita boleh kategorikannya? Under good, good, great, bad or weak. Okey, mathematics setakat ni contoh untuk kegunaan ni ke cikgu? Saya belum ada idea lagi, tapi cikgu mungkin boleh contact saya ke, kita boleh discuss cikgu sebab saya pun ajar matematik kan. Kita boleh bincang sama-sama macam mana nak guna framework ni. Ramai kata great okay. So great, kedua anjal sebenarnya bila kita buat aktiviti cikgu, kita kena bincang sama-sama tau. Maksudnya pelajar tu dia kena berbincang, bermuafakat lah beberapa idea ni dia nak letak ke kategori mana. Masa tu cikgu biarkan dulu pelajar apa dia buat penilaian dia kan. Lepas tu lepas dah habis aktiviti tu cikgu pula menilai diorang, mereka punya hasil kerja mereka. And then cikgu bolehlah komen kan kalau rasa tak sesuai. Dia mungkin sesuai dekat kat bahagian nombor satu ataupun sebaliknya lah. Okay, so ramai bersetuju jadual anjal under grade okay. Bagaimana pula guna buku test digital ataupun guna bahan secara online pula. Ini cadangan kedua. Okey, cadangan satu saya dah terima sebagai great idea, great solution. Okey, nombor dua, menggunakan buku teks online. Okey, Cikgu Syariza respond good. Okey, rakan-rakan guru yang lain? Either good. Okey, so setuju good Cikgu? Okey, ramai setuju good. Okey, sediakan amari dan locker. Sediakan amari dan locker. Kita kena beli cikgu. Kita kena fikir tu. Kalau beli maksudnya tu bergantung juga kepada sekolah. Kalau macam tu lah cikgu. Kita kena ambil kira kan cikgu. Maksudnya apa tu idea tu. Itu kita nak murid-murid kita fikir tu. Jangan terus cepat diorang ada analisis lagi kan, deep lagi. Diorang punya pemikiran tu. Kan bila kita dah lah kayu mahal sekarang kan, lepas tu nak kena buat lokal lagi kan, mesti kos tinggi nanti. Kita tengok suara majoriti pelajar kan, diorang fikir macam bagaimana diorang fikir, diorang buat keputusan. Okey, dia betul tak ada salah cikgu. Okey, yang penting tu pelajar tu dia tahu bagaimana dia nak menguraikan dan dia nak bagi. Yang itu yang kita nak jawapan pelajar tu cikgu. Bila kita buat aktiviti ni, kita jangan bagi terima je idea dalam pemikiran kan. Okey, so consider weak or bad cadangan yang ketiga ni. Pelajaran PBL ataupun membuat folio. Bagaimana cikgu? Ya cikgu sama ni, ya betul. Lebih tu cikgu. Kena buat kertas kerja kan, betul tak cikgu? So kita kena consider dekat situ. Kerja tu, yang kita kena timang tara tu. Okay, so yang tadi pembelajaran secara PBL. Okay, PBL macam mana kita boleh kategori kat mana cikgu? Kita nak ya untuk atasi isu berat. Bagus juga, bagi saya bagus juga idea tu. Betul tak cikgu? PBL tu maknanya pelajar tu dia menggunakan bahan-bahan yang ada lah, yang mungkin tak mahal, yang ada. So mereka boleh bawa ke sekolah untuk buat aktiviti dengan kawan-kawan. So kurang kebantuan kepada buku. So dekat PBL pun pelajar dapat belajar. So great, saya rasa great. Great idea. Yeah, PBL is a great idea. So, tanpa internet pun PBL boleh jalan. Boleh dijalankan. Relate dengan dunia sebenar mereka apa yang ada di persekitaran. Boleh settle. Boleh atasi isu ni kan. Okay, KPM memperuntukkan tablet kepada pelajar. Apa pandangan cikgu? Kita kan sekarang ni pun COVID dengan isu-isu negara kita sekarang. So kita kena ke tablet ni kepada pelajar? Semua pelajar di Malaysia. Betul pun tablet-tablet ni dia lebih sasarkan kepada yang percuma tu kepada pelajar-pelajar. Rasanya
mungkin berat sikit lah untuk dilaksanakan. Macam mana kita nak menilai penyelesaian tu. Okay, cikgu boleh buat. So, kalau cikgu ada kata maju pun, cikgu boleh minta pelajar kan tanpa idea maker tu dekat ruangan tu. So, kita guna cara ni untuk memilih penyelesaian yang terbaik. Okay, cikgu Nabila. Alright, okay, lagi-lagi. Kita teruskan lagi. Saya ada satu contoh saya nak tunjukkan dekat cikgu. Okay, ini yang berlaku. Okay, okay apa yang keempat. Keadaan. Okay, saya nak kongsi. Memilih penyelesaian terbaik bagi mengatasi isu ketinggalan aktiviti ni. Jadi mereka nak pilih mana yang terbaik bila mereka dah decide. Okey, untuk player maksud dari aspek yang mereka boleh kawal, mereka ambil solution yang under good. Mereka tak pilih projek dengan pelajar. Maknanya projek yang pelajar buat mesti boleh kawal. Dia boleh laksanakan. Kalau ada penyelesaian tu datang daripada imbapa. Jadi keadaan tu, macam ni boleh antara great dengan good tu. So kita boleh pilih good walaupun ada cadangan great. Oh ya, okey, kita pergi kepada yang ke apa yang seterusnya, yang keempat. Okey, cik syarat 15 minit ni saya boleh boleh habis kan? Okey, nombor 4 cikgu. Okey, saya tak nak buang masa. Dan 5Y. Kita menganalisis masalah. Kita daripada Y yang pertama, kami lagi sebanyak 5 kali sehinggalah 5Y yang terakhir tu kita akan dapat jawapannya. Terakhir tu kita akan dapat jawapan kita akan dapat kena pasti dia punya sebab dia, solution dia. Okay, boleh tak cikgu tengok why yang pertama? Okay, dia punya problem. Okay, problem the battery is dead. Second why? Okay, the car apa is the kerja cikgu nak bilang kita nak habiskan yang tadi. Yang tadi kita pergi yang kedua ni. Dia kata alternator tak function sebab alternator belt tu dia dah broken, dia dah apa patah kan? Patah. And then well beyond its useful service life. Dia dah lebih dah panjang hayat dia. So dia tak boleh yang akhirnya. Okay, sebabnya kerana satu je sebab I haven't been maintaining my car according to dia tak pergi servis berkala hantar kereta dia tu sebab dia kereta dia tak boleh start according to the recommended service schedule. Okay, macam cikgu Dr. Zainal kata kita buat konsep bangau-bangau ya doktor. Okay, kita tengok yang lagi bentuk lagi 5Y lagi contoh lagi dan bentuk yang berbeza juga dia punya kerangka dia aktiviti yang saya jalankan untuk mengenal pasti masalah. Kenapa terdapat murid yang kita pergi ke site yang sebelumnya. Bagi peluang kat cikgu-cikgu tengok sekejap. Dia punya sebab tu dah 5 masalah sikap motivasi tu. Daripada why yang pertama sehinggalah tak. Cara cikgu boleh faham kaitan tu. Okay, kenapa pada tak lihat LPTR kerana pelajar tak self reminder. Dia tak buat catatan, tak buat nota. Dan kenapa malas belajar tu sebab sikap, sebab motivasi tu tak ada. Jadi inilah punca sebenar. Okey, kita boleh buat satu kesimpulan. Okey, bagi puncanya dari segi kawalan guru kita kata pelajar tu tiada motivasi. Di luar saya buat dua kali ya cikgu aktiviti ni kerana luar kawalan guru. Masalah kewangan dihadapi oleh pelajar. Tapi kami buat lagi sekali lagi berkaitan dengan masalah ni tentang sikap mereka. Sikap dan motivasi method ni. Okey, cikgu, kita pergi yang seterusnya. Okay, next adalah boleh proceed ke? Okay, 5Y1H method cikgu. Okay, ini adalah menganalisis bahasa Inggeris ya. Who, what, why, when, where. Okay, 5W analisis topik tersebut. Okay, kemudian belajar analisis bagi setiap aspek dan sungai. Siapa yang mencemarkan sungai? Apa yang menyebabkan pencemaran sungai berlaku? Kenapa dia berlaku? Mana dia berlaku? Jadi pelajar dia akan menganalisis masalah ni menggunakan method ni. Ini ada contoh lain. Okey, kita pergi yang berikutnya. Kita boleh gunakan gambar cikgu. Tengok dekat dalam internet banyak mungkin banyak lagi bentuk yang lain kan. Tapi mesti ada 5W. Kalau cikgu decide tak nak 1H guna 5W pun boleh. So kita boleh generate maksudnya 5W. Yang gambar ni berkaitan dengan kita semula. So cikgu nak buat pula. Siapa yang terlibat? Di mana boleh buat kita semula ni, bila dan kenapa daripada gambar tersebut, image tersebut. Kalau pelajar-pelajar yang sekolah tadi kan menarik perhatian mereka, so boleh gunakan template tersebut. Okey, kat lagi satu cikgu-cikgu yang guru-guru bahasa dengan method 5W1H ni untuk apa ni dalam kita panggil dalam apa sesuatu maklumat dalam teks tersebut kita guna kaedah 5W1H ni. Okay, cuma bezanya guna framework tapi ada cara lain boleh direct saja daripada paragraph graf tu gunakan warna saja cikgu 5W dan 1H ni dalam teks. Okey, kita tengok contoh, ada contoh lagi. Okey,
Ya, okey, penting dalam teknik penyoalan dan soalan ini, saya beritahu dalam bahasa Inggeris lah. Kita boleh minta pelajar kan, guna pencil warna apa, pencil color kan? By who, siapa dan siapa orangnya, individu dekat dalam dalam apa perenggan dalam ke. So yang ada kaitan tu pelajar akan keluarkan maklumat tersebut. So kita boleh guna pendekatan menggunakan situ yang ada sejarah pun boleh guna juga cara macam ni. Saya, kalau boleh saya nak tunjukkan 777 semua kat cikgu. Sebab cikgu dapat tengok semuanya. Okey, cikgu Nabila, boleh kita proceed? Okey cikgu. Satu lagi. Okey, ini on and but dia punya framework ni. Okey, kita nak mengenal pasti satu isu if dan apa dia punya potensi dia. Okey. Okey, rose ni kita bayang rose tu dia cantik. Dia warna merah kan bunga. Dia mekar. So, itu bahagian positif cikgu. Aspek positif dari segi perasaan mereka. Apa yang mereka rasa? Apa perkara baik yang berlaku? Contoh ton tu duri kan? Bunga rose kan dia berduri. Berduri tu mewakili cabaran dalam melalui satu isu tu tersebut. Okey, but adalah okey, kita ambil contoh yang pelajar saya dah buat. Okey, yang pernah aktiviti dalam cikgu Nabila, kita tengok slide yang berikutnya. Okey, ini kami gunakan ya Rosebud Anthony ni okey untuk fikir, dia lead kepada smile behind the face mask. Ini adalah isu pandemic COVID. Jadi pelajar saya dia akan senaraikan apa positif okey dapat belajar apa digital apa kita punya online kan learning positif tu sebab tak perlu pakai baju sekolah, tak perlu bangun awal. Itu bagi mereka positif. Lepas tu mereka pun ada kerja, lagi banyak kerja rumah sepanjang pandemik ni. Lepas tu dekat sekolah pun dia kata ada juga pelajar yang hadapi masalah disiplin yang tak habis sekolah. Bagi mereka itu, jadi disenaraikan sebanyak mungkin isu negatif itu dan apa akhir sekali pada bahagian hudup. Dan saya dapat ikuti program-program secara online. Itu satu pengalaman baru pada mereka. Kita diharap supaya guru boleh kurangkan homework. So kita raikanlah pandangan-pandangan mereka aspek pendidikan. Dia boleh lagi banyak aspek-aspek lain. Okey, yang seterusnya dia kepada kami punya inisiatif untuk buat projek Smile Behind the Face Mask sebab isu dia pada pandemik ni kami dapati ramai orang dia tidak membuang face mask tu melata untuk cara untai face mask dengan betul. Okey, ini projek pada tahun ni. Dia berkaitan dengan senaraikan okay, apa aspek positif, okay, apa aspek negatif dan apa potensial, apa peluang and but. Sehinggalah percaya dia boleh initiate satu projek Reignite Your Fire untuk mengatasi isu ketidakhadiran PDR ni pada tahun lepas. Dan projek ni akan bersambung pada tahun sebab jadi kita nak bagi support kepada pelajar tingkatan satu dengan projek ini. So inilah kegunaan seterusnya cikgu, kita tengok ada lagi tak? Lagi. Cikgu punya PDP. Okay, memang sesuai untuk pengajaran sebab di belajar ni dia boleh berikan diorang punya pandangan idea. Okay, dia ada tiga tahap dalam iaitu kita nak uji pengetahuan sedia ada pelajar, what I know terhadap topik. Sebelum kita nak mengajar, kita akan tanya pula apa yang mereka nak tahu tentang topik yang cikgu nak ajar ni. So pelajar boleh tulis dekat dalam ruangan what I want to lay express apa yang mereka rasa, apa yang mereka fikir mengenai what I learn. Okay, kita tengok lagi. No, W-Y-L is learn. Okay, contoh. Okay, slide yang berikutnya saya nak tunjukkan. Okay, cikgu ya. Okay, tengok cikgu. Okay, tadi ada yang cikgu tanyakan. Cikgu matematik tanyakan. Susah nak dapat idea kan? Belum ajar, tanyalah dulu pengetahuan sedia ada pelajar. Apa yang awak tahu tentang teori pattern apa ni dalam column K tu? Belum cikgu nak ajar, tanya lagi. Kita nak trigger tau rasa. Corian patagoras ni. Jadi pelajar dia akan senaraikan. Kalau cikgu letak ni dekat list, dekat whiteboard contohnya. Kemudian selepas cikgu mengajar, pelajar boleh express pandangan mereka, apa yang mereka rasa, apa yang mereka guru dapat menilai pengetahuan yang mereka pelajari. Inilah kegunaan untuk yang berikutnya ni tentang topik kita nak cerita tentang pokok contohnya kan. Rasa kita pada perkongsian saya sangat mengharapkan ya. Okey, cikgu dapat mengenal pasti tepi tujuh. Kedua, cikgu dapat mengaitkan setiap kerangka framework mereka berdasarkan modul kebat yang saya kongsikan dengan cikgu dengan kata kerja yang sesuai. Berjaya. Okey, saya doakan cikgu berjaya gunakan framework ini dalam PDP cikgu. Saya pasti minta lagi cikgu insya-Allah. Okey, jadi itulah saya punya perkongsian saya dan saya kembalikan. Okey, terima kasih Cikgu Nasha atas perkongsian yang sangat bermanfaat.
banyak benda baru yang saya pelajari hari ini, fishbone diagram, KWL dan pelbagai lagi. Saya dapat simpulkan bahawa pemikiran reka bentuk ataupun design thinking ni dapat membantu murid-murid kita dalam menyelesaikan masalah dengan lebih kreatif dan berstruktur. Dia ada diagram ni, dia ada struktur macam ni, lebih berstruktur lah. Seterusnya kita dapat membuat sesuatu keputusan yang dengan lebih bijak melalui pemikiran reka bentuk ini. Okey, semoga perkongsian okay, kali ini. Boleh kongsikan mentimeter sekejap tak? Mentimeter. Oh, mentimeter. Kejap, ya. Yeah. Mentimeter tu. Sekejap, minta. Ya, boleh tolong hantarkan ke dalam chat. Okey, saya sharekan mentimeter di dalam chat. Cikgu boleh tekan. Okey. Saya share lagi sekali, kot-kot ada yang terlepas. Okey, soalan pada cikgu juga boleh lihat pada Mentimeter. Cikgu boleh respon di situ. Apakah refleksi anda tentang sesi perkongsian pada petang ini? Cikgu-cikgu boleh share dan submit. Tapi Cikgu Nasha saya tak dapat tengok sebab respon tu Cikgu Nasha kena share rasanya. Ataupun boleh share di chat juga. Kalau cikgu-cikgu. Okey. Cikgu Nasha boleh share ke? Saya buka sekejap ya. Sementara Mentimeter itu keluar, kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Nasha dan juga kepada Cikgu Nabila atas perbincangan ilmu pada hari ini. Walaupun kita tahu capaian internetnya agak mengganggu kita sebab ada suara yang terputus-putus. Tetapi saya kira pengisian itu sangat baik untuk cikgu-cikgu ataupun pentadbir dan bersama-sama kita pada hari ini menggunakannya dalam usaha nak mentadbir urus sekolah ataupun nak mentadbir urus murid kita untuk bagaimana seperti mana Cikgu Nabila kata membolehkan murid kita itu berfikir secara yang lebih apa perkataan yang paling bagus ni Nabila. Mereka boleh berfikir pada aras yang lebih tinggi sebab akan dibawa kepada alam kehidupan yang sebenar. Jadi ini ialah cara antara cara yang boleh kita guna pakai dan contoh-contoh dah diberi kalau di bahagian awal itu dah dijelaskan sangat detail kan? Mungkin Cikgu Nabila nak sambung lagi sikit. Sambil tu masing-masing cikgu bukalah wajah-wajah masing-masing untuk kita ambil gambar. Ya, jom kita ambil gambar bersama. Bukalah kamera masing-masing. Kita tolong ambilkan gambar. Ya, ready. Masing-masing ready. Minta tolong jangan tulis sebarang chat ya. Kalau tidak nanti ada gambar apa muka yang terhalang dengan chat tu. Okey, ada 9 slide ni. Minta bersedia dan kejap. Okey, Cikgu Nasha. Cikgu Nasha buka kamera boleh ke? Cikgu Nasha. Oh ya, terjemah sekejap ya. Okey sekejap. Kita nak ambil gambar ni bersama-sama. Senyumlah sepanjang gambar tu diambil. Kita tunggu Cikgu Nasha kejap. Ya. Ada 9 muka surat. Okey. Ya. Cikgu Nasha. Okay, ready. Okay, slide yang pertama semua senyum ya sebab kita tak tahu yang mana slide kita. Okay, 1, 2, 3. Okay, slide yang kedua. Sekejap. Okay, slide yang ketiga. Okay, slide keempat. Kelima. Seterusnya. Dah, bolehlah. Berhenti senyum. Okay. Apa jadi dengan Mentimeter kita tadi? Ada ke tak ada? Cikgu Nasha boleh ke share screen ke? Ke tak boleh? Okay, sekejap ya. Untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua, pada minggu depan sesi kita akan ke udara lagi seperti biasa jam 3 hingga 4.30 petang. Iaitu pada 11 hari bulan Februari dengan tajuk yang kita akan bawakan ialah Membina Perpustakaan Digital. Rak buku secara maya atau kita panggil e-library yang akan dikongsikan oleh Cikgu Nur Hanida binti Mansur. Jadi jangan ketinggalan
kita sama-sama sertai pada minggu hadapan pada hari Jumaat dengan tajuk yang menarik, dan insya-Allah kita cuba atasi masalah internet kita atau line kita, sebab kita tahu perkara ini di luar keupayaan kita, tapi insya-Allah kita ambil precaution pada awal lagi pada minggu depan insya-Allah. Terima kasih juga kepada Cikgu Nasha. Okay, mohon maaf tak dapat atas perkongsian ini. Perkongsian yang baik. Juga kepada Cikgu Nabila yang turut membantu sebagai moderator. Saya kira dalam ruangan chat itu banyak dah diberikan komen, dan semuanya insya-Allah komen yang membina, kecuali dengan ada sedikit tadilah sebab suara yang terputus-putus ya. Kita telah sertakan juga dalam ruangan chat link untuk kehadiran pada hari ini. Silalah isi link ini sebab kita buka sampai pukul 5.30 sahaja. Selepas itu kita tutup. Jadi sekarang pun dah disertakan lagi sekali. Siapa yang masih belum mengisi kehadiran, sila berbuat demikian, dan tuan-tuan dan puan-puan akan menerima e-sijil menerusi email masing-masing nanti. Ya, Cikgu Nabila ada apa-apa lagi nak kongsikan, nak nyatakan? Tiada, doktor. Alright, Cikgu, kita bagi peluang pada Cikgu Nasha. Silakan Cikgu Nasha untuk kata-kata terakhir sebelum kita tutup sesi. Ya, okay. Saya ucapkan berbaik terima kasih. Suara Cikgu Nasha hilang lagi. Saya tengok ni Cikgu. Ya, saya sangat hargai Cikgu-cikgu yang nak tahu tentang suara saya cakap laju. Internet tadi putus-putus kan, dapat dengar suara saya pun tak berapa lancar. Tapi saya berharap aku dapat tengok dan Cikgu dapat faham. Okay, saya minta maaf lagi. Baik, terima kasih Cikgu Nasha. Baik, kepada peserta untuk pengetahuan, apabila kita dapat sijil itu nanti, tuan-tuan dan puan-puan berilah kepada SU Ladap di sekolah untuk diregisterkan dalam SPLKPM. Kita boleh buat sendiri pun sebenarnya, dan kita berikan saja evidennya, iaitu sijil kita itu kepada pihak sekolah, jawatankuasa kat sekolah lah ya. Untuk itu saya rasa perkongsian ini sebenarnya sangat bagus sebab saya dah tengok dry run-nya. Cuma gangguan itu tadilah sedikit, tapi apa-apa pun inilah yang boleh kita gunakan, kan? Yang pada awalnya saya pun tak terfikir sebab banyak yang diterangkan itu, tujuh cara itu banyak yang boleh digunakan oleh pentadbir sekolah. Tetapi sebenarnya boleh digunapakai oleh semua guru sebenar-benarnya, kan? Jadi, again, ada soalan lagi tanya kat sini. Macam mana nak tengok balik semula rakaman ini? Kita pergi ke portal CPL connecting.learning yang akan diuploadkan sesi hari ini pada hari Ahad. Jadi, setiap kali kita dah 24 siri, ada 24 siri itu di dalam portal connecting.learning yang boleh kita layari dengan seperti yang telah dikongsikan oleh Universiti sebentar tadi. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan boleh buat, dan kita boleh buat in-house dengan in-house training kepada guru-guru, perkongsian kepada guru-guru sekolah kita yang tak mengikutinya sebab kita mungkin bergilir-gilir menyertai sesi ini, kan? So insyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada Cikgu Nasha atas perkongsian hari ini. Terima kasih kepada Cikgu Nabila Fahana. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana berada dalam sesi ini sehingga akhirnya. Walaupun kita sama tahu kekangan itu, tak ada masalah. Terima kasih kepada Urus Setia, Cik Wani dan juga Cik Siti. Kita jumpa lagi insyaAllah pada minggu hadapan hari Jumaat jam 3 hingga 4.30 petang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.